Saya rasa menteri itu pun tak tahulah ada orang cucuk dia kot. Dia bersumber daripada wartawan juga yang tak tahu duduk Penang ke duduk mana. Tak ada isu kita larangan pelancong pakai seluar pendek, tak ada. Pelancong yang suka minum alkohol, dia ada tempat. Ada yang dilesenkan. Tapi saya berfikiran, tak adalah pelancong tu main Langkawi tu semata-mata nak minum. Kalau pelancong orang putih, tempat dia tu berjenuh lah dengan orang mabuk dan orang minum. Minum tempat dia. Dia main di Langkawi ni untuk menikmati alam sekitar, jopak, tengok budaya. Bukan dia nak main minum tu. Kenapa minum tu pula jadi masalah kan? Tak timbul isu tu pun. Tiba-tiba dibangkitkan, tak bagi pakai seluar pendek. Saya pun heran juga. Saya jemput lah dia main Langkawi berseluar pendek. Saya kata, menteri tu boleh main Langkawi pakai seluar pendek. Pasal dia dibenarkan. Dia bukan Islam, dia boleh pakai seluar pendek. Tak ada siapa larang lah. Kan nak pergi. Tak ada lah, saya sengaja ditimbulkan. Saya rasa heran, saya heran juga. Pasal apa timbul isu tu pula. Ramai lah pakai seluar pendek Langkawi. Kalau agama dia benarkan, pakai lah. Jangan hak tak boleh ni menjolok mata kan. No? Berbogel di pantai. Tak boleh lah tu. Tak sesuai dengan budaya kita. Terusan dengan soalan di Langkawi. Tapi penerbangan Fly Dubai diumumkan direct daripada Dubai, Langkawi. Dan ada tourism player yang call untuk urge state government untuk tingkatkan kata promosi kepada Langkawi. Jadi ada pengumuman juga. Dia promosi Langkawi ini dilaksanakan oleh LADA. Dubai daripada Qatar Airways ni dulu lagi dia bawa tiap-tiap minggu 7 penerbangan. Terus daripada 121 destinasi Qatar Airways. 7 hari seminggu. 7 kali 7 hari. 7 kali lah hari-hari ada direct flight. Dibuat oleh syarikat-syarikat penerbangan. Itu dah ada. Cuma masa tu dia terkendala dengan COVID. Lepas tu dia cadangkan program gelembung, pelancongan. Pun kita bagi persetujuan dengan kita sokong. Kita bawa kepada MOTEC, kita tulis kepada Kerajaan Persekutuan untuk membenarkan Qatar Airways buat gelembung pelancongan. Kita advance dah masa tu lagi. Masa COVID lagi. Ha, kita dah ikhtiar lah. Sekarang ni dah terbuka, dah boleh dilaksanakan. Kita harap player-player tu lah sendiri, syarikat penerbangan, LADA, ambil tindakan proaktif lah. Tidak membangkitkan isu-isu yang panas macam Kementerian Pelancongan. MOTEC buat isu tu, saya rasa tak ada faedah apa satu pun. Merugikan. Dia jaga pelancongan. Bila dia bangkit isu tu, dia sangat menjejaskan pelancongan. Dia telah buat kerja menongkar arus. Sebenarnya benda tu tak berlaku. Ha, saya bukan nak kelain dengan Menteri Pelancongan, tapi dia patut datang tengok sendirilah. Jangan ikut orang abang saja. Bukan macam pergi duduk jokah custom immigration di KLIA tu. Kan? Itu bukan kerja pelancongan. Ha, kalau elok main tengok Langkawi ni. Nak pakai seluar pendek panjang mana pun ikut suka dia. Kalau ada sah lah. Itu yang dah tulis soal ni. Saya ada eskul pelancongan ni, Datuk Saleh Saidin. Dia mengendalikan. Kita ada buat benda paling baik lah untuk memajukan sektor pelancongan. Bukan saja di Langkawi. Di tanah besar pun kita nak promosikan tempat-tempat menarik. Gunung Jerai, sawah padi kita, muzium padi, muzium apa nama? Muzium tepi sungai tu, muzium negeri. Banyak spot-spot yang boleh dipasarkan dalam sektor pelancongan di tanah besar.